Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, harga barang-barang, harga makanan dan juga harga untuk kehidupan rakyat semua amat terjejas, dan tambah pula lagi berkemungkinan besar peluang pekerjaan pun akan merosot. Sebenarnya kerajaan Madani macam-macam dah bagi. Mereka tak sedang diri lagi. Anak-anak muda, jangan kita terpengaruh dengan mereka ini. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Hari ini kami berhimpun di Himpunan Amal Rakyat ini untuk menyatakan sokongan kami kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, iaitu Perdana Menteri kita. Dan di sini menolak politik fitnah dan juga provokasi di mana Datuk Seri Anwar Ibrahim selalu difitnah, dan hari ini kami bersama-sama berkumpul di sini menyatakan sokongan kami kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri kita. Himpunan Anwar Ibrahim dekat Shah Alam banyak ni ya ke? Ha? Sampai ke Malaysia kini kata 100 orang je yang datang. Aku ingat 1 juta yang turun. Ha? Bukan main lagi kecoh dekat media sosial ni macam nak runtuh dah Malaysia ni. Ha? Sekali yang turun ni lah 100 orang. Itu pun tolak 50 orang. Tu pun wartawan. Ha? 50 lagi yang berhimpun yang sebenarnya. Aku pelik lah dengan walaun-walaun ni. Ha? Duk bising pasal SST. Itu sebablah dia orang turun ke jalanan. Padahal dia dulu yang sokong SST dan haramkan GST. Walaun. Dan kita target sehingga 50 biji bas lah daripada Pulau Pinang. Kita mobilize ke Kuala Lumpur pada 26 Julai ini untuk misi kita turun Anwar. Tumbang Anwar. Bantah cukai. Bantah URA. Bangkit rakyat. Hidup rakyat. Turun Anwar. PSP hanya nak betul dan tidak. Mereka bawa rakyat mereka. Berkuning di Kuala Lumpur. Turun Anwar. Tumbang PH. Tumbang DAP. Turun Anwar. Bahkan saya minta dalam rakaman ni Datuk Johari Ghani turun tengok orang Kampung Sungai Baru 16 hari bulan ni mereka nak diroboh. Apa cerita? Kalau Anwar Ibrahim memang tak nak berani turun, maka biarkan dia yang sedang pusing dunia, tuan-tuan. Apa yang dia bawa kita tahu yang pasti dia sedang membawa tanggungjawab yang akan dipersoalkan di hadapan Allah. Kalau dia membiarkan penduduk Sungai Baru ini kena buka balik fail. Kenapa tanah emas boleh bertukar dengan tanah leasehold? Siapakah dalang yang menukarnya? Maka semua benda perlu dibongkar semula. Bawa semua pengkhianat ini ke muka pengadilan, tuan-tuan. Hidup Anwar. Tolak. Dia boleh balik dah. Tolak walaun. Walaun dengan bohong tak dapat dipisahkan. Setuju atau tidak? Itulah walaun. Kalau mana tak itulah panggil walaun. Sampai pakai 2 mic loh. Jentera dan juga peserta-peserta kita pada petang ini, kerana kita mendapat maklumat bahawa kediaman Datuk Seri Anwar Ibrahim akan diceroboh oleh buah walaun. Sebab itu hari ini kita hadir di sini. Walaun boyo. Sebab itu kami memberi amaran kepada semua pemuda-pemuda PAS seluruh negara kami akan menyeru
pada 26 hari bulan ini, seluruh negara akan berdemonstrasi di depan pejabat ahli parlimen Perikatan Nasional seluruh negara. Seramai 68 buah tempat kita akan seru seluruh negara pada 26 hari bulan ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kita pastikan mereka ini mengerti bahawa turun Anwar ini adalah satu agenda jahat, agenda yang memberikan satu persepsi yang negatif kepada rakyat Malaysia. Berdiri, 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 berdiri. Tuan-tuan dan puan-puan, kita Ada dua kubu ya teman-teman, pembela Anwar dan pembenci Anwar Ibrahim ya, Perdana Menteri Malaysia. Pejabat Parlimen Perikatan Nasional pada 26 hari bulan ini. Apa nak tengok kami punya himpunan? Ha. Woi, kita tak import. Kita tak import, geng. Oh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, harga barang-barang, harga makanan dan juga harga untuk kehidupan rakyat semua amat terjejas, dan tambah pula lagi berkemungkinan besar peluang pekerjaan pun akan merosot apabila ekonomi kerajaan kita tidak ditangani dengan baik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebenarnya banyak isu yang dibawa oleh PMX ini yang tidak menjuruskan kepada kebaikan dan kesejahteraan rakyat negara kita. Banyak perkara yang nak disebut. Tis Muniandi daripada Urimai. Dulu saya jadi adun di bahagian dalam, saya lawan dengan DAP, saya lawan dengan Lim Guan Eng, saya keluar, dan kini kita sedang lawan Anwar Ibrahim. Dan memang pemimpin kami pun dah dinaikkan ke mahkamah walaupun tak ada kes. Kita tahulah cara Anwar Ibrahim ni. So tuan-tuan dan puan, saya tak nak cakap tentang kegagalan Anwar. Saya nak cakap satu kejayaan dia. Apa kejayaan dia? Dia dapat menyatu padukan rakyat Malaysia. Semua rakyat Malaysia, Melayu, Cina, India, semua tak mau dia jadi PM lagi dah. Itu kejayaan dia. Semua sudah serik dengan Anwar Ibrahim ni. Sebab siapa macam MD Kedah cakap, bukan mulut saja bohong. Betul. Bukan mulut saja bohong. Cakap bilion. Tetapi yang kena teks kita, rakyat biasa. Dia ni bukan PMX, dia PM Tax. Sikit-sikit dia tax kita. SST lah. Dulu Najib dia cakap GST. Oh, Najib ni dia kata zalim lah. Najib Banyak ya teman-teman. Wow. Demo untuk menurunkan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ini ternyata banyak ya teman-teman. Tapi ada juga yang nak turunkan Anwar, tapi nak ganti dengan siapa? Kabarnya ada himpunan turun Anwar yang akan diadakan dalam masa yang terdekat ini. Saya nak beri 10 sebab kenapa rakyat akan menolak agenda yang dipelopori oleh pembangkang ini. Yang pertama, Malaysia ini negara demokrasi berparlimen. Perdana Menteri tidak boleh dijatuhkan sesuka hati. Kita ada sistem, ada cara yang sah untuk menukar Perdana Menteri, iaitulah melalui sistem pilihan raya umum, bukannya melalui tekanan jalanan. Yang keduanya, undi tak percaya di parlimen boleh dilakukan kalau nak menurunkan seseorang Perdana Menteri. Tapi persoalannya siapa yang nak sokong? Kalau betul Anwar tidak mendapat sokongan, usulkan undi tak percaya di Dewan Rakyat. Tapi pembangkang tahu mereka pun tidak cukup angka ini. Yang ketiganya, apa kesalahan Anwar? Anwar tidak terlibat dalam kes rasuah, tidak ada salah guna kuasa, tidak ada skandal masuk duit dalam akaun peribadi ataupun akaun parti. Yang keempat, ini bukan perjuangan rakyat tapi sebenarnya agenda politik peribadi. Ini bukan soal harga barang atau gaji rakyat, tetapi ini tentang dendam politik dan perebutan kuasa oleh pihak yang tidak puas hati kalah dalam PRU yang lalu. Yang tak cukup SD, yang tak cukup jumlah. Masih ada yang tak boleh terima kenyataan bahawa Anwar kini Perdana Menteri. Maka segala cara nak cuba jatuhkan walaupun ianya tanpa asas yang kukuh. Yang kelima, himpunan ini pun tidak membawa solusi
hanya mainan sentimen semata-mata. Himpunan ini tidak membawa satu pun cadangan dasar yang boleh membantu rakyat. Cuma ada jeritan yang kosong, yang penuh dengan emosi, dengan kata-kata lucah dan keji, dengan tuduhan yang tidak ada pun bukti yang kukuh. Yang keenam, kerajaan sekarang ini sedang melaksanakan reformasi dan pembaharuan. Kerajaan perpaduan sedang buat kerja, naikkan gaji penjawat awam, laksanakan subsidi bersasar, memacu pelaburan, perangi rasuah. Maka kalau ada cadangan penambahbaikan, silakan. Tapi bukan dengan menunggang isu yang tertentu dan menyebarkan naratif yang tidak tepat, semata-mata untuk timbulkan kemarahan. Betul juga. Bukannya nak menimbulkan kesedaran. Yang ketujuh, gangguan ketenteraman dan ekonomi harian. Himpunan jalanan menyusahkan rakyat biasa, peniaga, pelajar, ibu bapa, pengguna jalan raya tidak langsung menyelesaikan masalah. Ini jauh berbeza dengan himpunan bersih dahulu, di mana tuntutannya sangat spesifik, iaitulah untuk menuntut pilihan raya yang adil, yang saksama supaya rakyat boleh memilih pemimpin yang mereka fikirkan layak untuk memerintah negara. Yang ke-8, rakyat mahukan kestabilan bukan kekecohan politik. Rakyat ni dah letih, cukuplah bertukar Perdana Menteri 3 kali dalam satu penggal. Kita perlukan kestabilan untuk negara bangkit semula. Kalau berhajat untuk mengganti kerajaan, buktikan pembangkang boleh menawarkan suatu pentadbiran yang lebih baik. Yakinkan rakyat. Yang ke-9, ianya akan menjejaskan imej negara dan keyakinan pelabur. Tindakan seperti ini memberi gambaran Malaysia tidak stabil, kerajaan tidak kukuh, pelabur akan takut, ringgit boleh jatuh dan ekonomi akan terjejas. Apatah lagi kalau himpunan disertakan dengan aktiviti seperti membakar suar seolah-olahnya berlaku rusuhan. Katanya himpunan aman, tapi inilah akibat bila tiada pedoman. Yang ke-10, yang ini paling penting sekali. Himpunan nak turunkan Anwar, tapi nak ganti dengan siapa? Dengan Tun Mahathir, dengan Mahyudin, dengan Hadi Awang? Rakyat tidak dapat nak bayangkan. Saya penasaran ya, kenapa mereka mau demo untuk menurunkan Perdana Menteri Malaysia ya. Dari di video sebelumnya itu sempat disinggung bahwa kesulitan lapangan kerja. Kalau di Malaysia ada terjadi himpunan penurunan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia, di Indonesia juga lagi viral tentang ada demo sekelintir orang yang mau menurunkan atau pemaksulan Wakil Presiden Republik Indonesia Gibran Rakabuming Raka, karena terjadi demo karena ada kebijakan atau ketidakpuasan atas kinerja dari kedua tokoh ini, teman-teman semua. Nah, kita bahas tentang demo yang terjadi di Malaysia. Disebut himpunan penurunan Anwar karena kinerjanya yang tidak puas, di mana ada keluhan yang mengatakan bahwa masyarakat itu tidak puas dengan kinerja Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, karena ada beberapa faktor yang mereka lihat, yaitu harga kebutuhan pokok seperti beras dan lainnya itu tergolong masih sangat mahal, dan negara Malaysia masih kekurangan beras itu sekitar 2 juta ton untuk memenuhi kebutuhan di Malaysia ya. Kita tahu bahwa setiap tahunnya itu kebutuhan Malaysia itu sekitar 4 juta ton, tapi negara Malaysia hanya bisa memenuhi sekitar 2 juta ton saja, dan masih kekurangan. Faktor yang kedua adalah karena kekurangan lapangan kerjaan, sehingga terjadi banyak masyarakat yang pengangguran. Dan faktor yang ketiga ada kebijakan-kebijakan yang dianggap kurang pro ke masyarakat, sehingga terjadilah demo. Nah, seketika muncul pembela
dari Anwar Ibrahim. Ada sekelompok orang yang membela Anwar Ibrahim atau Perdana Menteri Malaysia karena melihat jasa dan terobosan-terobosan yang dilakukan oleh Anwar Ibrahim ini sangat hebat sekali, yang membuat perubahan terjadi di Malaysia, teman-teman. Sehingga di sini ada dua kubu pendukung Anwar Ibrahim dan kubu pembenci Anwar Ibrahim atau pembenci kebijakan Anwar Ibrahim, ya teman-teman semua. Nah, apa yang bisa kita tarik di sini, ya teman-teman? Kalau terjadi demo yang sangat masif nanti, itu akan menciptakan suatu permasalahan, ya teman-teman, dimana kalau negara lain atau asing melihat ini sebagai peluang, bisa saja mereka akan bergerak dari belakang dan bisa mengacaukan ketentraman yang ada, ya teman-teman semua, karena ini akan melibatkan banyak massa. Nah, hati-hati sekali ada dorongan asing atau ada agenda politik tertentu untuk mengacaukan ketentraman yang ada. Dan ini pelajaran yang sama terjadi buat wakil presiden kita. Kalau kita tidak hati-hati, itu akan sangat fatal sekali ke depannya, teman-teman semua. Jadi penting sekali kalau demo atau ada gerakan-gerakan untuk menjatuhkan para pemimpin kita harus benar-benar jeli. Jangan sampai ada maksud di balik semuanya itu yang sedang terselubung, teman-teman. Itu harus hati-hati, karena kalau asing bergerak diam-diam dari belakang akan menjatuhkan ketentraman dan negara bisa jadi kacau, karena itu membuat pemisahan atau pecah belah bangsa nanti, teman-teman semua. Jadi hati-hati untuk Malaysia dan juga Indonesia, teman-teman semua. Ini sangat penting sekali. Peace.